Okey, baik. Kalau kita nak ikutkan, ini merupakan antara menjelanglah minggu terakhir bagi separuh pertama tahun 2023 dan sudah tentu banyak inisiatif berkait dengan Belanjawan 2023 yang diumumkan sebelum ini. Penting untuk kita telitikan dari segi pelaksanaannya, impaknya dan pelbagai lagi. Jadi untuk waktu ini kita nak memberi fokus tumpuan kepada PKS bersama dengan saya menerusi Google Meet, Dato' William Eng, Pengerusi Persatuan Perusahaan Kecil dan Sederhana Malaysia Sementa bersama dengan saya. Datuk, selamat pagi. Pertama sekali, mungkin Datuk boleh kongsikan langkah-langkah khusus yang telah pun diambil oleh kerajaan untuk membantu PKS, terutamanya yang mikro dan kecil lah dalam usaha pemulihan pasca pandemik COVID-19 menerusi Belanjawan 2023. Datuk. Terima kasih. Kalau kita masih ingat, semasa pandemik ini memang banyak PKS yang terjejas. Ada yang dah terus tutup bisnes mereka, ada yang jual harta dia untuk membayar gaji dan sebagainya. Kita lihat ada beberapa langkah yang dilakukan oleh kerajaan bagi membantu PKS yang masih terjejas hingga sekarang. Salah satunya adalah kemudahan pinjaman dengan kadar rendah ataupun soft loan yang disasarkan untuk mereka yang memerlukan dana segera untuk working capital seperti membayar sewa, membeli bahan mentah dan sebagainya. Kedua, kita lihat ada keputusan untuk menaikkan tarif, untuk tidak menaikkan tarif elektrik supaya isu kenaikan kos di kalangan PKS dapat kita bentuk. Ketiga, kita lihat ada arahan dari Bank Negara supaya bank-bank tidak terlalu memaksa PKS yang tidak dapat membayar kembali pinjaman, dan sebaliknya ada mengarahkan mereka supaya berunding dengan peminjam, maksudnya PKS, untuk jadual pembayaran balik yang lebih lama mengikut kebolehan PKS tersebut. Jadi pada saya mungkin semua ini belum mencukupi, tapi itulah hakikatnya bahawa kita telah menghadapi pandemik yang tidak diduga dan apa yang dilakukan oleh kerajaan adalah cukup kahad. Datuk, kalau kita telitikan kepada Belanjawan Malaysia Madani yang diumumkan sebelum ini, usaha untuk memastikan PKS kembali bersaing dan juga dapat meningkatkan kapasiti perniagaan mereka. Bagaimana sebenarnya Belanjawan Madani ini dapat membantu kepada PKS pada ketika ini, Datuk? Ya, masalah ataupun cabaran untuk PKS kita ini sebenarnya banyak. Yang pertama, kos perniagaan kita melambung kerana kos bahan mentah naik dan sebagainya. Keduanya, isu produktiviti yang rendah. Dan ketiga adalah isu piawaian ESG, ini baru-baru ini, ataupun isu karbon rendah. Dan ketiga-tiga cabaran inilah puncanya PKS kita tidak dapat bersaing secara efektif ataupun meningkatkan kapasiti perniagaan mereka. Di sinilah kita lihat bajet Madani ada memberi fokus untuk membantu PKS mengatasi cabaran tadi. Contohnya, kita ada kemudahan pinjaman khusus untuk otomasi dan pendigitalan. Kita juga ada usaha untuk menurunkan kadar cukai untuk M40 supaya lebihan pendapatan ini boleh dikitakan semula ke dalam pasaran untuk membantu perniagaan tempatan. Dan kita lihat ada banyak kemudahan dan pembentukan dasar baru dan sebagainya untuk menyokong pengalihan ekonomi negara ke arah ekonomi rendah karbon supaya PKS dapat bersaing dan tidak dihadkan oleh PYS yang baru ini. Datuk, apabila kita bercakap berkenaan dengan inisiatif ataupun dari segi bantuan, sama ada dalam bentuk wang tunai, dana dan sebagainya, ini selalu kita akan kaitkan dengan permohonan. Apabila kita bercakap soal permohonan ini, kadangkala wujud isu berkenaan dengan dari segi red tape ataupun birokrasi yang mungkin sedikit sebanyak menjejaskan permohonan ataupun menyukarkan PKS ini untuk mendapatkan bantuan. Mungkin Datuk boleh kongsikan dari segi proses permohonan pada ketika ini, inisiatif-inisiatif yang diumumkan, adakah ianya membebankan ataupun dilihat lebih kepada mesra kepada PKS, kepada pengguna yang nak dapatkan bantuan ini, Datuk? Ya, saya tidak nafikan kadang-kadang pihak kerajaan ini ataupun petugas kerajaan ini dia berniat baik. Sebenarnya dia nak bantu PKS, saya faham dan saya setuju. Tapi kita sering lupa sebenarnya ramai usahawan ini dia usahawan bukan kerana dia lebih pandai ataupun kelulusan tinggi. Sebaliknya ramai usahawan PKS ini kita berniaga kerana kita tidak dapat kerja yang memerlukan kelulusan tinggi. So bila kita adakan borang atau proses yang rumit, bukan saja kita gagal untuk membantu mereka yang perlukan bantuan tadi, tapi kita lahirkan satu industri agent di mana agent-agent atau konsultan memohon bagi pihak PKS dan mendapatkan komisen yang tinggi daripada permohonan yang sepatutnya dibuat langsung oleh pihak PKS. Jadi salah satu cara kita atasi masalah ini ialah dengan satu, kita mudahkan proses permohonan. Kalau ikutkan saya, kita bagi terus, tak perlu kita tanya banyak sangat soalan. Tapi kita hadkan kemudahan ini kepada setiap pemohon. Ya. Contohnya, kita bagi RM20,000 semua hidup seorang. Ataupun kita bagi 20% dari jumlah bayaran cukai dia setakat ini. Supaya sebarang permohonan, sama ada untuk grant ataupun pinjaman berkos rendah dan sebagainya, tidak disalahgunakan atau dimonopolikan oleh setengah PKS yang memang bisnes dia full time dapatkan grant, tak ada bisnes lain. Jadi kalau kita mudahkan prosesnya, saya pasti ramai lagi PKS yang akan dapat memanfaatkan perniagaan mereka dengan bantuan yang diberi oleh kerajaan. Datuk, juga mungkin Datuk boleh kongsikan dari segi jenis kemudahan yang disediakanlah di bawah Belanjawan Malaysia Madani. Kalau kita lihat mungkin dalam bentuk pengurangan cukai dan pembiayaan, bagaimana ianya sebenarnya menyokong perniagaan terutama PMKS pada ketika ini, Datuk? Ya, kalau kita lihat dalam bajet Madani, memang banyak kemudahan yang disediakan untuk PKS. Contohnya kadah cukai PMKS ke atas pendapatan bercukai bagi RM150,000 pertama dikurangkan daripada 17% kepada 15%. Ini adalah lebih tinggi daripada cut off point 100,000 pada bajet yang diumumkan pada bulan November tahun lepas. Ada yang tanya pengurangan ini maksudnya apa? Sebenarnya ini bermaksud setiap PMKS di seluruh negara kita dapat penjimatan cukai secara langsung sehingga RM3,000 setiap syarikat. Terdapat juga banyak kemudahan pinjaman yang disediakan melalui agensi-agensi kerajaan seperti Bank Negara, Bank Simpanan, SME Bank dan Pekut. Jadi jumlah pembiayaan kadar pinjaman yang lebih rendah ataupun soft loan tadi serta jaminan pinjaman berjumlah sebanyak RM40 bilion. Jadi antara yang menarik adalah dua. Satu adalah kemudahan otomasi dan pendigitalan PKS sebanyak RM1 bilion dan keduanya kemudahan peralihan karbon rendah juga sebanyak RM1 bilion dengan kadar maksimum 5%. Jadi saya rasa ini jelas menunjukkan kerajaan bukan sahaja mendengar keluhan kita lah PMKS dengan memberi bantuan langsung kepada PMKS, tapi memberi fokus, ini yang penting, kepada dua isu yang saya katakan tadi, iaitu isu otomasi, isu pendigitalan dan isu ESG atau ekonomi karbon rendah. Datuk, mungkin akhir sekali, mungkin pandangan Datuk melihat kepada langkah yang harus diambillah oleh PKS, kerana pelbagai inisiatif ada, pelbagai jenis bantuan, dana dan sebagainya. Tapi adakah mereka ini ambil maklum, tahu cara nak memohon dan juga bentuk-bentuk inisiatif-inisiatif yang ada untuk mereka merebut peluang yang ada ini, Datuk? Ya, pertama, saya rasa kita boleh melawat laman web seperti Bank Negara dan SME Corp contohnya yang memang menyeraikanlah semua jenis bantuan yang diberikan kepada PKS. Saya sering dengar dari usahawan PKS ni, kita suka tugaskan kerja mendapatkan senarai ini kepada accountant atau staf lain. Tapi kita perlu ingat, kita lah usahawan bukan staf kita. So kalau boleh kita betul-betul faham apa kemudahan yang ada dan apa hala tuju yang dijalankan oleh kerajaan. Jadi kita sendiri yang harus buat semua ini. Keduanya yang paling penting, kerajaan boleh berikan kita pinjaman kos rendah, tapi bagaimanapun kita perlukan rekod perniagaan yang tepat. Jadi saya banyak terima aduan dari PKS, dia kata pinjaman dia tak diluluskan. So kita forward benda ni kepada Bank Negara, Bank Negara pula forward aduan ini kepada bank. Rupa-rupanya rekod dia tidak lengkap. Jadi isu-isu ini kita jangan abaikan oleh PKS. Jadi pertama kita harus tahu di mana dan senarai sepenuh pinjaman ataupun kemudahan yang ada, dan kedua kita perlu pastikan rekod kita cukup bagus. Datuk, sudah tentu kalau kita telitikan digitalisasi seperti yang Datuk sebutkan tadi juga amat penting kerana cash flow-nya itu boleh nampak dan mudah untuk submit kepada bank untuk buat permohonan dan sebagainya. Terima kasih sekali lagi Datuk William Eng, Pengerusi Persatuan Perusahaan Kecil dan Sederhana Malaysia sementa, berkongsi pandangan berkenaan dengan Belanjawan 2023 dan juga bagaimana pelaksanaannya untuk tempoh 6 bulan ini kepada para PKS. Terima kasih sekali lagi, Datuk.